Assalamualaikum, selamat tengah hari semua, apa khabar? Okey, kita cerita sedikit tentang Atuk Biden. Atuk Biden kan berada di Israel kan. Dan dia ditanya di interview oleh wartawan. Dan wartawan bertanya tentang serangan bom di hospital tu. Dan Biden berkata yang serangan Hamas ke atas Israel adalah seperti serangan Jepun ke Pearl Harbor dan lebih teruk daripada 9/11. Ini adalah war on terror, kata dia. Dan inilah alasan perang ini akan menjadi semakin besar, teman-teman, bukan makin kecil. Dan Biden ditanya, bagaimana anda dapat bukti yang Hamas yang mengebom hospital itu? Dan Biden berkata, kami ada intel. Dan dia kata dia percaya yang intel mereka, dan saya tidak menipu, katanya. Yang herannya, kalau US ada bukti, kenapa tak ditunjukkan bukti itu ke dunia? Kerana dunia sekarang nak lihat bukti. Walau Putin juga semalam meminta tunjukkan bukti. Dan masa Biden diinterview, Blinken melihat dia dari belakang, menyeramkan. Kita tahu Biden ni adalah puppet juga, puppet Blinken. Dan ada juga report yang berkata Biden ke Israel untuk memberi green light untuk menyerang Hamas dan Hezbollah. Masya Allah, makin besar perang ni, teman-teman. Dan kita lihat sekarang ni dekat Europe, dekat Arab, tunjuk perasaan besar-besaran. Tunjuk perasaan besar-besaran. Dan mereka tidak kira, mereka sekarang pun memang nak berperang dengan Iran, dengan Syria. Dan juga Putin yang berada di China, dia ditanya tentang attacker missile yang diberi kepada Ukraine. Dan Putin berkata ia tidak akan menukar strategi perang di barisan hadapan. Dan ATACMS ini hanya beberapa biji saja, 12 atau 16 saja yang diberikan kepada Ukraine. Lagipun ATACMS ini adalah misal yang lama, yang hanya distansinya 160 km sahaja. Putin juga cerita tentang Kherson. Putin kata memang tidak betul kalau Ukraine dapat menawan 2 kampung di sana. Dan Putin tahu sekarang perang di Ukraine sekarang kurang sambutan daripada media massa antarabangsa. Sebab tu Zelensky nakkan sesuatu untuk orang pandang balik kat Ukraine. Sebab tu dia buat cerita yang mereka mendapat 2 kampung di Kherson. Kerana nak publicity. Dia ni pelakon kan, jadi dia nak publicity. Sebab tu dia buat cerita dekat Ukraine. Dan Putin juga ditanya tentang negara Arab sekarang. Dan Putin berkata, saya telah mengarahkan MiG-31K fighter bomber arm dengan hypersonic missile Kinzhal yang boleh pergi sampai 1,000 km. Dan jet pejuang ini ditugaskan di Black Sea. Mereka akan bekerja 24 jam berganti-ganti. Kerana Putin nampak yang kapal perang US makin banyak. Kapal tentera laut US menghala ke Mediterranean. Dan Putin berkata dia nampak sesuatu yang besar akan berlaku. Dan Putin bukan nak berperang, hanya jet pejuang ini hanya menghalakan misil mereka ke arah kapal perang US di Mediterranean Sea. Kita tahu hubungan Iran, Syria terlalu baik dengan Rusia. Dan jangan lupa US masih berdendam dengan Rusia dan Assad Syria. Kerana US menggunakan IS untuk menjatuhkan kerajaan Assad. Dan Rusia datang menolong Syria. Dan jangan lupa juga teman-teman, dan jangan marah saya, ini adalah sejarah.
IS dan Hamas yang menyerang Syria dengan bantuan Obama tak lama dulu untuk menjatuhkan kerajaan Assad. Saya memang tak salahkan Hamas, tak salahkan IS, tapi mereka dipergunakan untuk minyak lah. Mereka nak minyak je. Lain dia tak nak. Dia nak minyak negara Arab je. Dan berita kita yang terakhir adalah sekatan UN Security Council terhadap Iran dah expired hari ini. Dan Rusia bila-bila masa boleh menghantar hypersonic missile ke Iran. Dan Rusia akan support Iran jika mereka berperang dengan US dan Israel. Payback time for Ukraine war. Ini adalah Rusia nak membalas balik terhadap apa yang Amerika telah support Ukraine untuk berperang dengan mereka. It's a payback time untuk Rusia. Dan perang ini akan lebih menarik teman-teman. Kita akan lihat bahawa teknologi US laser atas kapal perang mereka boleh ke mematahkan serangan hypersonik Rusia. Dan ingat di Ukraine sebiji pun hypersonik Rusia tak dapat dipatahkan dengan Patriot missile US. Walaupun apa saja senjata yang digunakan untuk pertahanan udara Ukraine tidak akan berjaya menahan serangan hypersonic missile Rusia di Ukraine. Dan kita akan sekarang kita lihat jet pejuang Rusia dengan membawa hypersonic Kim Jong untuk menjaga Black Sea. Bukan Black Sea dengan Mediterranean pun tak jauh. Jadi 1,000 km sekejap dia datang hypersonic missile ni untuk mengebom kapal tentera laut US. Kita akan lihatlah jika benar jika benar Amerika masih belum boleh menahan serangan hypersonic terhadap tentera laut mereka, lagi besar perang akan berlaku. Kerana apa? Ini banyak pakar-pakar perang dah kata dah. Masih ada belum senjata yang boleh menahan hypersonic Rusia. Walaupun US sendiri pun baru tengah buat test hypersonic missile. Assalamualaikum. Selamat bercuti Hati-hati di jalan raya. Dan jangan lupa belanja Abang Gift, okey? Dan juga hari Ahad ni ingat Abang Las sekali dekat TikTok akan berhijrah ke YouTube. You raw everybody.